Tahukah anda, pada tahun 2019, pihak PDRM telah menerima sebanyak 1,980 laporan berkaitan kes keganasan rumah tangga bagi bulan Januari hingga April yang lalu dan jumlah tersebut diyakini terus meningkat. Seriously? Assalamualaikum dan hai, saya Aznida. Dan saya Syahira. Selamat datang ke YouTube channel kami. The Cabinet Mission. So, hari ni aku dan Syira nak popek-popek tentang tajuk yang sangat menarik bagi aku. Tajuk apa yang buat hang excited sangat ni? Well, it is about toxic relationship. So, bila kita dengar toxic relationship, bunyi dangerous kan? Agak lah. Okey, tak apa. Mari kita kaji dalam sikit. Okey, apa itu toxic relationship? Menurut Glass 1995 dalam bukunya yang bertajuk Toxic People, toxic relationship bermaksud satu hubungan yang tidak menyokong antara satu sama lain, di mana apabila wujudnya konflik, salah seorang daripadanya akan cuba untuk melemahkan yang lain. Okey, disebabkan itu, wujudlah persaingan, kemudian timbullah perasaan rasa kurang hormat dan kesannya menyebabkan hubungan menjadi semakin renggang. Dalam erti kata lain, hubungan tidak sihat yang memberi kesan kepada emosi dan keseluruhan individu tersebut. Sekarang kita dah tahu apa maksud toxic relationship. Aku yakin bila kita dengar seseorang berada dalam hubungan toksik ni, kita mesti tertanya-tanya, macam mana boleh jadi macam tu Okey, aku boleh katakan tak ada solid causes untuk toxic relationship. Maksudnya di situ there are many factors that can lead towards unhealthy relationship. Walau bagaimanapun, menurut Glass 1995, toxic relationship adalah kesan daripada imperfect pairing, di mana dalam satu hubungan tu tak ada give and take. Itulah sebab dia. I see. Macam mana kita nak tahu yang kita berada dalam hubungan toksik? Okay, actually ada beberapa sign. Cuba hampa recall balik hubungan yang hampa ada sekarang ni. Aku boleh katakan the first and simplest sign adalah persistent unhappiness, di mana hubungan yang hampa ada sekarang ni tidak lagi memberikan kegembiraan, sebaliknya memberi rasa marah, sedih, anxious dan negative feelings yang lain. Selain itu, kurangnya support. Hang boleh rasa hang tak dapat sokongan daripada partner hang. Kemudian, toxic communication. Perbualan hampa tu penuh dengan kritikan, hang akan cuba elak untuk bercakap dengan partner hang. Berlaku tingkah laku mengawal, dia akan tanya hang nak pergi mana, dia akan marah hang bila lambat balas WhatsApp. Dia ignore kehendak hang tak pasal ikut je apa yang dia nak, dia akan abaikan keperluan hang. Kemudian hang rasa hang kurang dan hilang relationship hang dengan orang lain. Maksudnya relationship dengan kawan, dengan family. So banyak free time hang terpaksa untuk deal dengan dia je. Macam tu. Semestinya banyak lagi kan? Betul? Okay, kalau sekarang ni hampa berada dalam fasa toxic relationship, apa yang hampa nak buat? Kita mesti rasa dilema. Nak selamatkan kau, nak tengok saja ataupun nak melarikan diri. Aku faham, rasa sayang yang hampa ada tu mesti menjadi penghalang untuk hampa bertindak. Kalau kita pilih untuk tengok saja, biarkan saja, lama-lama dia boleh menjejaskan diri kita juga. Here we go, mari kita bincangkan. Kita ada 3 pilihan. Yang pertama, kita stay je dengan toxic relationship tu. Aku tak recommend benda ni, sangat membahayakan. Yang kedua, kita keluar daripada toxic relationship tu. Yang ni yang orang selalu nampak dan selalunya orang buat. Yang ketiga adalah untuk kita tukar daripada toxic kepada a healthy one. Kalau aku kan Ida, aku pilih yang ketiga. Tukar daripada toxic kepada a healthy one. Macam buang masa pula nak start a new relationship setelah apa yang diharungi sebelum ni bersama-sama. Okey Syira, kalau hang pilih untuk mengubah, ini yang perlu hang lakukan. Based on pembacaan aku, untuk tukar toxic relationship into a healthy one, kedua-dua individu perlu lakukan sesuatu. Dua-dua perlu willing to invest, perlu belajar menerima tanggungjawab dan seterusnya perlu tukar daripada sikap suka menyalahkan kepada sikap lebih memahami. Seterusnya, kita kena identify apa punca konflik itu berlaku. Kita juga perlu buat self-reflection. Dan apa yang menarik kat sini adalah kita belajar untuk guna I language, iaitu language of responsibility. Di mana kita cuba terangkan dekat orang lain apa yang kita rasa tanpa menyalahkan mereka. Sebagai contoh, sebelum ini kita selalu cakap, hang selalu buat aku macam ni. Sebaliknya, kita ubah. Saya sedih bila awak buat saya macam tu. Okey, in case kalau cara-cara di atas tak berjaya, kita kena bersikap lebih open kepada pertolongan dari orang luar.
Aku rasa dah cukup kot explanation aku yang panjang lebar pasal ni. So aku harap hampa dapat the whole idea pasal toxic relationship ni. Kalau hampa rasa nak kami elaborate more on this topic atau ada cadangan tajuk, boleh leave komen dekat bawah. Dan jangan lupa subscribe YouTube channel kami dan juga like, komen dan share video-video kami. Sehingga berjumpa lagi di video akan datang. Bye. Assalamualaikum. Kita ada 3 pilihan. Yang pertama, terstay je dengan toxic relationship. Toxic relationship ni payah betul nak sebut.